Semua, hari ni kita nak bincang satu topik best ni, macam mana nak bagi karangan bahasa Arab anda uh, lebih power, lebih meyakinkan. Ha uh ah. -huh. Kena frasa-frasa kunci. Betul. Kita ada rujukan dari frasa karangan bahasa Arab.pdf. Jadi misi kita hari ni kita nak bedah siasat 10 frasa penting dari situ. Kita tengok frasa Arab dia, terjemahan dan contoh ayat sekali. Hmm. Senang sikit anda nak faham dan terus guna nanti ya. Eh? Ya, penting sangat tu. Kuasai frasa ni bukan setakat tambah perkataan tau. Tapi ia lebih kepada macam mana nak susun idea tu bagi jelas. Baru nampak kita betul-betul faham bahasa tu. Macam bagi tulang pada karangan lah. Okey, menarik perumpamaan tu. Jom kita mula. Macam mana nak nyatakan pendapat pribadi? Selalu kita macam teragak-agak kan? Sumber ni bagi nombor satu, fi ra'yi syakhsi. Fi ra'yi syakhsi Maksudnya pada pandangan saya hmm. Fi ra'yi syakhsi Contoh ayat Fi ra'yi syakhsi Al-i'timadu za'idu ala teknologi Qad yudha'ifu at-tawasul al-insani Maksudnya pada pandangan saya Kebergantungan yang berlebihan pada teknologi boleh lemahkan komunikasi sesama manusia. Okey, yang bagusnya frasa ni dia terus terang. Pembaca tahu, ah ini pendapat dia. Jadi kita boleh bina hujah kita lepas tu dengan lebih yakin. Tak ada bunyi macam fakta mutlak. Faham, faham. Okey, kalau kita nak tegaskan sesuatu yang kita memang yakin betul, ada dua frasa ni. Yang pertama, la syakka anna. Tak syak lagi bahawa. La syakka anna. Macam tak ada keraguan langsung. Contohnya. لا شك أن الصلاة تقوي العلاقة بين العبد وربه. Tak syak lagi solat tu kuatkan hubungan hamba dengan Tuhan. Betul. Ini untuk penegasan keyakinan. Dan yang kedua, bunyi macam sama tapi lain sikit. Minal mu'akkadi anna. Maksudnya, sudah pasti bahawa. Minal mu'akkadi anna. Contoh, minal mu'akkadi anna al-internet yusahimu fi nashril ma'rifah sudah pasti internet menyumbang kepada penyebaran ilmu. Uh, ada beza sangat ke dua ni? La syakka anna dengan minal mu'akkadi anna. Dua-dua memang tunjuk kepastian tinggi lah. Tapi mungkin uh, minal mu'akkadi anna tu rasa macam lagi kuat sikit. Macam ada bukti kukuh atau fakta objektif di sebalik kepastian tu. Kalau la syakka anna tu lebih kepada uh, penegasan keyakinan pribadi atau fakta umum yang orang ramai dah terima. Oh, okey. Nuansa dia halus je lah. Tapi dua-dua sangat berguna untuk mulakan hujah yang padu. Baik. Lepas kita bagi satu poin, mesti nak tambah lagi kan? Macam mana nak sambung? Sumber kata guna, nombor empat. Ala wahtan ala dhalik. Tambahan pula. Ala wahtan ala dhalik. Contoh dia, At-tilmidhu yastakhdimul hasub lil Selain itu, dia belajar di internet. Belaja guna komputer untuk cari maklumat, tambahan pula dia ikut kelas online. Ha, ni penanda wacana klasik lah untuk sambung isi. Macam selain itu dalam BM lah kan. Ya, lebih kurang. Penting untuk bagi aliran idea tu lancar. Tapi kan, kadang-kadang cakap je tak cukup, kena bagi contoh. Jadi, frasa kelima ni penting, ala sabilil misal. Sebagai contoh. Ala sabilil misal. Okey. Contoh ayat. al teknologiya tusahilul hayata ala sabilil misal fit ta'alumi an ba'ud. Teknologi mudahkan hidup. Sebagai contoh, dalam pembelajaran jarak jauh. Betul tu. Contoh memang buat orang lagi faham kan? Ya. Yeah, idea abstract tu jadi konkret. Senang nak bayang. Okey, tapi karangan yang bagus kena seimbangkan. Kena tengok dari sudut lain juga. Macam mana nak cakap dari sudut lain pula? Aa, ada frasa dia. Nombor enam. Min nahiyatin ukhra. Dari sudut yang lain. Min nahiyatin ukhra. Contoh. Min nahiyatin ukhra, al-ifratu fi isti'malil hatif qad yu'athiru ala sihha. Maksudnya, dari sudut lain, guna telefon berlebihan boleh jejaskan kesihatan. Okey, ini penting ni tunjuk kita fikir dari banyak segi. Betul. Nampak matang sikit pemikiran tu. Kita akui ada perspektif lain atau mungkin ada kelemahan sikit kat hujah asal kita. Karangan jadi lebih balance. Okey, Cun. Sekarang kita masuk bab cadangan atau penekanan. Ada dua frasa ni. Yang pertama, minaddaruriyan adalah penting untuk minaddaruriyan. Contoh, minaddaruri an nurbi al-atfal Ala qiyamiddin. Penting untuk kita didik anak-anak dengan nilai agama. Manekankan hmm. keperluan. Lepas tu ada satu lagi yang bunyi dia macam lagi tegas sikit. Nombor lapan. Yajibu alaina an. Yajibu alaina an. Kita hendaklah atau mesti kita. Yajibu alaina an. Wajib ke atas kita. Contoh. يجب علينا أن نستخدم التكنولوجيا بطريقة مسؤولة. Kita hendaklah guna teknologi secara bertanggungjawab. Jadi beza dia? Ha, itu soalan saya. Satu macam penting, satu lagi macam mesti. Tepat sekali. Minat daruri yi'an tu lebih kepada highlight kepentingan, keperluan. Yajibu alaina'an tu pula, uh, dia bawa maksud kewajipan saranaannya sangat kuat macam tanggungjawab yang kena buat. Oh, okey. Jadi pilih ikut tahap penekanan kita naklah ya. Pandai. Ikut konteks ayat. Baik, dah nak sampai hujung ni. Macam mana nak buat kesimpulan pula nak ikat semua balik sumber bagi dua pilihan untuk mula rumusan. Nombor 9. Khulasatul qaul. Kesimpulannya. Khulasatul qaul. Senang je nak ingat ni. Macam khulasa ringkasan. Ha-ha. Contoh ayat, khulasatul qawl ad din wal-ilmu yajibu an yasira ma'an. Kesimpulannya, agama dan ilmu kena jalan seiring. Ini isyarat jelas untuk membaca. Okey, sekarang bahagian rumusan. Penanda permulaan penutup. Dan last sekali kalau nak cakap pasal langkah seterusnya atau akibat dari apa yang kita bincang. Uh -huh. Yang ini pun berguna. Nombor sepuluh. Litalikah, ymbagi lana an ngamal semuanya untuk تحقيق الهدف, oleh itu kita patut bekerjasama untuk capai matlamat. Litalikah, ymbagi lana. Contoh penuh. Litalikah, ymbagi lana an ngamal semuanya untuk تحقيق الهدف وبناء مجتمع فاضل. Oleh itu kita patut kerjasama capai matlamat dan bina masyarakat mulia. Frasanya, dia macam penutup cerita dikaitkan semua balik, tunjuk apa implikasi dia, apa tindakan susulan patut buat, jadi penutup tu rasa kemas dan lengkap. Hu, lengkap 10 frasa. Dari mula bagi pendapat, tambah hujah, bagi contoh, tunjuk kontra, bagi cadangan, sampailah ke kesimpulan. Memang nampak macam mana frasa-frasa ni boleh ubah struktur karangan bahasa Arab kita kan? Bukan setakat perkataan biasa, tapi alat bina logik. Sangat betul. Tapi Dengar saja tak cukup. Apa yang penting sekarang, tindakan andalah. Kena hafal frasa ni. Faham betul-betul maksud dia. Dan yang paling penting, cuba guna. Guna masa latihan menulis tu? Ya. Yeah. Lagi kerap guna, lagi senang dia keluar secara natural nanti masa menulis betul-betul. Dia jadi sebati. Cuba bayangkan sekejap. Kalau frasa-frasa ni dah ada dalam poket anda, mesti lagi lancar, lagi yakin nak tulis karangan nanti kan? Rasa macam... Roskit. Haha, betul tu. Jadi, apa tunggu lagi? Mungkin boleh mula hafal satu atau dua frasa hari ini. Jadikan ia langkah pertama anda.